Kerajaan negeri mengumumkan 30 syarat yang ditetapkan agensi pengangkutan awam darat APAT bagi projek pembinaan transit aliran ringan LRT Komta Bayan Lepas. Ketua Menteri Choe Kon Yeo berkata surat rasmi bagi 30 syarat berkenaan telah diperolehi daripada APAT kepada Setiausaha Kerajaan Negeri Pulau Pinang pada 18 Julai lalu. Beliau berkata kepada pemberita selepas merasmikan majlis penutup Pining LRT Han 2019 pada Sabtu. Pining LRT Han 2019 itu bertujuan meningkatkan kesedaran awam mengenai projek LRT Bayan Lepas dan memperkenalkan lokasi-lokasi stesen LRT yang bakal dibina.